Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat datang semua kepada rakan user. Alamak, berair mata pula sebab baru kupas bawang. Oke, selamat datang ke unboxing session kita pagi ini. Untuk rakan-rakan yang baru je dapat few days ago, and then mungkin juga ada yang dapat minggu lepas tak sempat join the previous punya session. So hari ini mungkin juga kita ada rakan user yang nak refresh kan, dan rakan advisor yang nak datang tengok dan support. InsyaAllah this is also our ongoing training on the unboxing session. Alright. So, today kita ada long distance punya presenter, Salwa Seth daripada Dubai. Sekarang kat Dubai, Salwa, jadi Salwa cerita. Salwa okay. Is one of our advisor Shu, bawah team Fee dan juga bawah team AA lah secara keseluruhannya. Beliau berada di Dubai lah sekarang dan menjadi advisor. Alhamdulillah, dan pagi ni beliau akan bersama kita untuk present the unboxing. Okay, so this is the two ways punya session. So anything kalau nak tanya, you can just nak unmute yourself boleh, because this is santai punya session. You nak chat, nak tulis dekat chat pun boleh. InsyaAllah Shu dan rakan-rakan lain yang akan cuba jawab lah dekat chat. Any question, any. Okay, so apa saja soalan, rasa nak tanya, rasa nak tahu, this is the session that you can always ask. Okay, so tak faham je, and maksudnya kata tak ada istilah yang macam, oh, boleh kita tanya soalan ni? Tak ada. You just can ask, okay? So, insyaAllah, buka. Kita akan refer kepada kita punya welcoming guide dan juga banyak info-info yang Salwa akan teruskan untuk share. Alright? So, Salwa, you ready? Okay, insyaAllah. Dengar ke, Fi? Dengar. Very clear. Okay, I'm going to you. Alright. Okay, Salwa, to you. Introduce yourself and then start. Okay, alright. Thank you, Fi. Okay, dia tak ada bunyi-bunyi pelik-pelik eh? Tak ada. Just to inform you, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Salwa Seth lah. Nama penuh Salwa saja. Alhamdulillah, kiranya saya sedikit introduction lah, saya sendiri dah baru menggunakan Thermomix selama setahun setengah rasanya. Saya beli Thermomix ni awal Januari tahun lepas. So, dah menjadi user lebih setahun, tapi advisor saya masih dalam tempoh nap ni lagi. So, just to get experience lah, insyaAllah untuk join this time unboxing session. Okay, firstly, saya nak ucapkan tahniah ataupun congratulations kepada semua yang telah memiliki Thermomix dan terima kasih kerana memilih kami sebagai advisor anda semua dan memberi kepercayaan kepada kami sepenuhnya untuk bersama-sama dalam journey apa ni orang cakap, journey bersama Thermomix. InsyaAllah. Okay, untuk new user. So, Fi ada inform tadi, saya nak tahu ada sesiapa yang baru ataupun belum lagi buka Thermomix daripada box tak? Boleh tulis dekat chat ke? Boleh tulis dekat chat. Eh? Okay. So, basically saya akan inform semua item yang ada dalam box yang once kita unboxing. So basically kita akan dapat the whole set of Thermomix. Okay. So ni lah satu set of Thermomix ni. Kita panggil yang ni base. White base. Okay. Tak apa. Kalau tapi okay. Tak mengapa. Sebab hari ni kita akan set dengan keluarkan Thermomix. Kita akan set up. Kita akan share all the accessory do and don'ts. And after this, siapa yang belum menggunakan Thermomix, boleh menggunakan Thermomix straight away after this, insyaAllah. Okay, so saya nak explain sikit. Bila you unbox Thermomix, you akan box Thermomix, you akan dapat all these accessory together with the base plate ni. And also you will get the basic cookbook
Dan at the same time, you akan dapat juga orang panggil booklet guide. Booklet guide. Saya tak ada booklet guide tu. Tapi nanti nanti kita boleh share lah apa information ataupun what are the things that as a new user boleh isikan dalam booklet guide tu. Okay? Dan at the same time, you all akan receive manual book as well. Manual book tu banyak jugalah mengenai maintenance, accessory safety measure and everything. So, the basic cookbook and also the manual guide tu is very important. Kalau you ada masa, it is advisable untuk you feed through one by one. Okay? Alright. So, once you, boleh tak sesiapa tunjukkan saya any, if you have the booklet guide? Welcoming guide tu nanti Fik. Yeah, welcoming guide. Boleh, guide. Welcoming guide tu. Okay. Dalam tu, on the first page and dalam the next page tu akan ada, especially on the first page, akan ada a bit of information, detail information. Dalam tu ada ada mention Thermomix user, Thermomix owner, and then ada cookie.dot email, ada juga password. Your advisor name, lepas tu ada contact number kan, and also order number, delivery date semua tu. Saya memang recommend sangat untuk new customer ataupun new user in all this information. Sebab ada juga case yang user ataupun customer lupa email ataupun password kan. So next time you ada at least orang kata birth certificate lah untuk Thermomix ni. So kalau ada ada problem atau kita lupa all the information, you boleh refer balik welcoming guide tu. Okay? Alright. Secondly, saya nak tanya, ada sesiapa yang belum register cookie.dot account ke? Kalau, okay. Untuk new customer ataupun new user yang belum register cookie.dot account, anda boleh pergi ke cookie.dot international, register valid email address dan juga create your own password. Dalam tu, dia ada step by step lah, tapi just do this one first. Okay. Untuk kita create account cookie.dot ni, kita boleh go through phone. Normally lah untuk new user, kita akan go through dalam phone. Kita akan register dalam phone. Kita akan masukkan email dan juga password, and then you akan dapat through your email tu activation code, activation link lah. So you tekan kat situ, you dapat activation tu, then only you log in to your Thermomix. So once you log in to your Thermomix, kat dalam ni kita akan masukkan balik kita punya email dengan password yang kita create kat dalam phone ataupun laptop atau komputer. So dia akan sync dengan Thermomix ni, and you will get 6 bulan free trial untuk access cookie.dot. Okay? Alright. So, nanti bila bila you log into your cookie.dot nanti, kita akan go through lah step by step what are the things yang you boleh go through under cookie.dot ni. Dan kita akan ajar tips and tricks after this. Okay. Alright. So, siapa yang belum register untuk your account, you boleh buat selepas ni. Okay. Alright. So, saya nak cerita sikit apa yang kita receive once kita keluarkan Thermomix daripada box. Ya? Okay. First yang saya mention tadi, kita akan dapat user manual. Lepas tu kita akan ada the basic cookbook. Datang sekali dengan base plate ni. Kita ada mixing, akan ada mixing bowl sekali dengan cover. Okay. Kita datang sekali dengan cover kan macam ni. Lepas tu kita ada measuring cup. Lepas tu kita ada sekali dengan spatula. Ni sekali lah. Ini nama dia sembilan basket ataupun kita panggil macam our rice cooker. Okay. Datang sekali dengan butterfly whisk yang ni untuk kita whisk whipping cream ataupun telur kan, putih telur. Dan kita ada juga splash guard. Splash guard ni untuk
high temperature mode. So kalau later, nanti kalau ada you nak refer any high temperature mode pun cooking, so you boleh gunakan splash guard ni. Memang specialized ataupun specifically untuk high temp. Okay, lepas tu kita akan dapat a set of Varuma. So dalam ni, kita ada cover, Varuma cover, cover lid. And then kita ada Varuma tray, kita panggil Varuma tray. And dia ada, yang paling besar ni adalah Varuma dish. As a new user, once you keluarkan all these items, it is very advisable untuk you inspect all this in the best condition lah, sebab ada problem, ada mungkin ada customer tu ada problem, ada masalah dengan apa ke, it is better for you to inspect. So masa you buat inspection tu, you make sure everything is in a good condition, okay? Sebab you boleh ask for warranty lah, tapi once you dah use, dah guna semua, and then you want to claim one day under warranty, tak boleh. Wear and tear tak boleh, tak boleh claim under warranty. So only because of manufacturer defect sahaja. So untuk new user, please do this one first. Okay? Once you receive, you dah inspect all the accessory and everything. You akan dekat kita panggil armlock ni akan ada protector kan, macam sticker. So remove this two sticker and also on the screen area ni. Sebab nanti bila kita masak kan ada panas kat sini kan, nanti takut stiker tu akan melekat. So kita cabut je, tak apa. Jangan risau, sayang-sayang kan. Better, it is advisable untuk you remove the blue sticker and also the screen protector. Okay, untuk siapa yang belum menggunakan Thermomix lagi, once you dah inspect everything in the best condition, semua okay, tak ada masalah, and then kita basuh semua peralatan ni. Kita basuh before kita nak pakai untuk pertama kali. And at the same time, kalau you macam nak extra information untuk unboxing ni, you juga boleh refer YouTube. Okay? So far, ada apa-apa soalan ke? Cuma Syu nak tambah je, Varuma lid yang Sarwa tunjuk tu, itu adalah version yang lama tau. Sekarang user semua akan dapat yang warna hitam. Jadi jangan confuse lah. Tengok Sarwa punya macam Syu punya pun memang colour transparent. Okay, yang sekarang dapat warna hitam. Yes, betul. Okay, itu saja. Ya, sama je function ni, sama untuk cover kan waktu steaming. Tapi material berbeza. Untuk yang latest termomiku, material agak berbeza. Okay? Okay. So, bila once, saya just nak continue. Once you keluarkan termomix daripada box, the first thing yang kita akan buat, kita akan letakkan termomix ni atas surface atau permukaan yang bersih, yang flat. Lepas tu solid. Solid maksudnya ada setengah orang nak cuba letak atas macam trolley ke apa, it's not advisable lah. Sama ada you letak dekat cabinet ataupun kita panggil countertop, ataupun even you boleh letakkan dekat table, dining table, as long as orang cakap solid lah, solid dan juga strong. Okay? It is not advisable sebenarnya letak atas sliding. Sliding ada benda yang boleh bergerak sebab mungkin akan sebab bila kita menggunakan termomix, ada possibility termomix akan bergerak. Mostly akan bergerak lah, lagi-lagi kalau you memulih dough kan. So jangan guna slider, memang better to use on the flat surface. Okay, and at the same time, plug dia, kita connect directly dengan power plug ataupun power source. Kalau untuk first time, wire ni, you boleh tarik up to 1 meter. Okay? So, you tarik sampai ada red indicator tu ataupun red step tape tu. You boleh tarik sampai situ. And then you plug direct into the power plug. Lepas tu, memang sangat recommend juga lah untuk connect Thermomix ni pada strong wifi connection. Sebab kalau tak ada strong wifi connection, nanti tak boleh nak log in ataupun log in to your Cookidoo account.
So untuk especially untuk first timer ni, cari spot ataupun tempat yang dekat dengan yang ada strong wifi connection. Okay. Untuk information, every time bila kita remove ataupun nak alihkan termomix kita, jangan orang cakap jangan drag ataupun jangan heret. Jangan tarik macam tu. So you kena angkat, letak. Sebab kenapa kita jangan drag ataupun kita tarik? Sebab termomix ni dekat kaki tu ada sensor. So sensor ni lah yang akan bagi position ataupun ketepatan pada built-in, okay, yang kita gunakan nanti kan. So be careful, always ingat yang every time kalau kita nak alihkan termomix mesti angkat dan letak secara proper. Okay? Alright. So untuk new user juga, kalau siapa yang baru nak pakai ataupun nak onkan termomix ni, so kita ada macam select dial, panggil macam apa, button ni, the big button here, you on, okay, you on, nanti akan ada white screen, so akan keluar whatever information will take like 5 minit lah untuk activatekan the screen ni. Untuk yang first time, buka, jangan panik sebab ada juga customer kata tekan-tekan ni kenapa dia macam start macam tu kan, atau 4-5 minit, tak apa, memang dia akan ambil masa untuk initial setup. So maximum masa adalah dalam masa 5 minit eh. Okay. Alright. So once you dah on your Thermomix ni, akan keluar language. So you boleh pilih language. Normally kita akan select English lah. Ataupun kalau ada setengah tu comfortable in other language, you can also select other language eh. So country, Malaysia ataupun Brunei. Lepas tu make sure you connect to Wi-Fi, okay, Wi-Fi yang available kat rumah ke atau macam I, kawasan ni I connect to Wi-Fi, and then you dah register your Cupido account tadi to your phone ataupun your laptop, so you boleh log in balik dalam ni, dia akan sync, and straight away you will get 6 bulan free trial Cupido. So 6 bulan ni secara free lah, so you boleh gunakan. Kalau you puas hati, suka, you nak continue after 6 bulan, you boleh buat renewal. Renewal Cupido. So mostly orang tanya berapa untuk renewal ni kan. Dia datang dalam masa, you boleh langgan dalam untuk tempoh setahun. If I'm not mistaken dalam $39 kan. Okay. So you dah log in to your account, akan keluar juga, akan pop up juga macam safety message. So you baca lah sikit, dia ada mention macam kalau kita nak masak, jangan berlebihan, tengah panas, jangan touch. So just for your information, all this safety measure ni ataupun safety message ni is for us. So kita mesti alert lah about this kind of thing. Sebab kita bukan nak untuk safety saja, untuk maintenance pun ya. Okay. Dan jika Thermomix ada keluarkan macam notification untuk update available semua kan, kita boleh update sekarang kalau kita tak masak. Bukan dalam proses memasak lah. Thermomix ni is not in the cooking process. Kalau you tengah masak, you just skip lah. You can update later. Sebab normally untuk update, any new update ni akan ambil masa juga. Kadang-kadang 10 minit, kadang-kadang 15 minit. Okay. Alright. So masa update ni berlaku, make sure your Wi-Fi connection, you have a strong Wi-Fi connection. If not, update tu akan be very slow. Then waktu update, please, jangan shut down your Thermomix. Dan jangan shut down even on the plug area, sebab memang ada case. I personally ada case ter-shut down during the update process. So memang try to avoid that lah. Okay? Alright? So far ada question ke? Ada soalan?
So far okay, tak ada orang tanya pasal Kukidu. Nanti nanti Salwa Fi akan tunjuklah on the screen dekat phone dan juga the screen dekat Thermomix pada Kukidu punya part. Ya, yeah, nanti Fi akan explain a bit more detail about Kukidu. As for now, saya just macam just explain secara general untuk Thermomix ni dan kegunaan-kegunaan apa ni, aksesori yang berkaitan lah. Okay. Alright, saya just nak bagi a bit of introduction. Tadi introduction ni macam nak cerita, nak explain sikit tips macam mana kita nak gunakan aksesori ni ya. Okay, firstly dua item ni. Yang ni kita panggil dia simmering basket, ataupun nanti kalau you dah biasa orang cakap basket-basket ni lah. So simmering basket dengan butterfly ataupun butterfly wrist ni. Okay, every time kita buka, kita boleh gunakan salah satu sahaja. Sama ada kita nak gunakan simmering basket, kita masukkan. Okay, bila kita dah masukkan beras, nak masak beras, ataupun you nak steam apa-apa. Even nak gunakan mood subik pun, you boleh gunakan simmering basket. So, kalau kita gunakan simmering basket ataupun butterfly whisk ni, okay, saya akan explain. Kita tidak boleh lebih daripada speed 4. So kenapa? Sebab satu, butterfly ni memang sangat dekat dengan sing knife ni kan. So macam mana kita nak pakai ni? Kita cari bahagian yang paling tinggi. Okay, mixing knife ni ada dua bahagiannya. Satu bahagian yang tajam, satu lagi bahagian yang tumpul. So bahagian yang kita nak letak butterfly wrist ni, kita cari bahagian yang paling tinggi dan letak di belakang bahagian yang tumpul. Nampak ke? Gelap. Okay. Sure ni nak tunjuk ni butterfly. Yes, kita nak letak macam ni. So dia akan macam dia akan bukan start lah, dia akan loosely yes. So dia punya cara dia adalah cari bahagian yang paling tinggi. Mixing knife ni kan dia cross kan. So bahagian paling tinggi, and then you letak kat belakang surface ataupun belakang permukaan yang tak tajam, yang tumpul tu. Okay. So bila kita gunakan butterfly ataupun simmering basket ni. Okay. Contohlah kita letak. Kita letak. Okay. Kita letak juga ni. And then kita letak, okay, kita letak lid ni. Kita tak boleh guna spatula ni. Tak boleh guna bila kita dah ada dua aksesori, kita tak boleh guna spatula ni. Sebab dia akan stuck, akan merosakkan lah this item ni ya. Alright, okay. Baruma ya. So I nak explain pula pasal baruma. So baruma ni, ada baruma set ni datang dalam tiga item ya. So baruma dish, baruma tray dan okay. Okay, bila kita gunakan baruma ni, you nampak yang ni kan dia ada macam dia ada hole kan, dia ada lubang-lubang ni. So bila kita masak, kita gunakan dua-dua permukaan ni, mesti allow untuk ruang at least dalam 20%. Maksudnya kita jangan tutup habis lah. Sama ada you letak something, kadang-kadang orang letak macam chopstick kan, ataupun kalau ada tray, ada bekas dia, ataupun ada saya rasa banyak aksesori untuk ni lah yang valid lah untuk Thermomix. Okay, so make sure jangan tutup lubang ni sepenuhnya dan kena allow untuk 20%, sebab kita nak allow nanti steam ni daripada mixing bowl ni naik pergi directly ke aroma ni. So bila you masak nanti, InsyaAllah lah makanan yang kita masak nanti dia akan naik evenly, dia akan masak secara terkata. Okay. Saya nak tunjuk satu lagi. Okay, Wah. Yes. Tak, kalau nak tolong, nak Vi tolong tunjukkan the butterfly pun boleh. Dia dah nak tunjukkan yang ni, pin dia. Okay. Oh, the pin, okay. Kita bila kita basuh kan, kita basuh simbol all the extra ni, the dishwasher space lah. Tapi I nak just nak inform you yang pin ni kat bahagian base bawah ni, make sure every time you nak letak balik dekat base dia mesti kena kering.
jangan basah-basah macam ni, because this pin will connect directly to the motor area. Alright, so this is about maintenance lah. Okay. And at the same time, mixing knife ni yang kat dalam mixing bowl ni, kalau kita nak basuh, you every time contohnya kalau kita dah masak apa kan, kita nak basuh, you boleh basuh gunakan spray remote ataupun nanti you boleh buka. Tapi make sure mixing knife ni jangan dibiarkan semalaman. Maksudnya jangan direndam lama, jangan dibiarkan semalaman. Kita basuh, kita terus keringkan. Okay? Saya nak tunjuk sikit lah macam mana nak buka ni. Nak buat ni. Okay, Wawa nampak tak? Kalau tak, kalau tak, sebab kalau gelap, Fi ambilkan dekat part ni. Nak buka. Nak minta tolong buka kan dia punya ni. Macam nak buka. Alright, alright. So, Fi ambil kat sini. Untuk Fi ulang balik, tunjuk kat macam mana nak letak butterfly. Okay. Sebab butterfly ni ramai orang salah letak. Sekejap Fi nak tutup ni. Okay. Ramai orang tersilap letak butterfly and then dia ada chances untuk butterfly terlepas daripada tempat di mana kita letak tu kan. So apa yang Sarah bagi tahu tadi is kita kena cari the highest peak of the blade. Maksudnya blade kita ada empat tu kan. Kita cari yang paling tinggi ke atas. Kalau V yang ni lah. Nampak tak ni? So dia punya formula is sentiasa letak belakang belah tak tajam. Nampak? Ni V punya paling tinggi. So this is the butterfly. Cara letak is letak di belakang dia. Belakang belah tak tajam. So bila kita tolak macam ni, bila kita tolak macam ni, kita punya blade ada kat belakang dia. Okay, kita punya blade. Kita punya butterfly ada dekat belakang the blade. So, so sentiasa ingat ada benda ni, dia memang tak lebih speed 4 lah. Dekat kita punya butterfly pun actually dia ada tulis kan speed 4. Dia ada tulis nombor 4. Yang latest punya lah. Latest punya. Ini kita punya dulu tak ada. Nah. Oh ada. Max speed 4. Ada, ada, ada. Nampak tak? Ni. Nampak kan? Tu. Dia tulis max speed 4. Sebab kita punya butterfly memang tak akan guna lebih pada speed 4. Kegunaan dia memang tak perlu pun. Bila lebih pada speed 4, speed 4 dah laju. Dia akan pun terbang. Lembang. Kan? Dia boleh terlepas. And then you injured your thermomix. Your butterfly lah. Okay. Yeah. So okay. Macam mana nak buka, Fi tunjukkan Wah. Sebab Wah punya gelap kat sana. Alright, boleh refer kat Fi sudah. This is the tanda. Nampak tak tanda kit ni? Okay. So kita nak buka blade. Sini base kita. Kita nak buka the blade. The bawah ni kan. Base bawah. Nampak tak line kat sini? Line ni. Tujuan kita, atau kita kata kita punya matlamat, kita nak bawa benda ni ke sini. Okay. So, dekat bawah ni ada ruang untuk letak tangan. Nampak tak ni? Ni. Okay? Okay. Kalau tangan biasa mungkin boleh lah. Tangan Fi dia sakit sikit. Tapi boleh kot. Nampak kan? Tapi Fi letak. Nampak? Tujuan Fi. Mana tanda tinggi sida tu? Dia silau. Okay. Nampak? Nampak tak? Ha. Nampak? So you can try with your bowl sekarang. Untuk first timer, dia memang akan rasa ketat sebab semua first time dia nak bagi lalu perasaan tu. Okay? Okay. So, okay. Pusing ke sini, make sure, and then pull down. Okay? Nampak? Letak tepi and buka blade ke atas. Nampak? Sentiasa, kalau untuk first time, sentiasa kalau barang-barang tak ada apa kat dalam, tegakkan dia. Kalau kita buka dengan cara macam ni dan kita punya blade tak ada apa kat bawah, dia akan jatuh, kena tangan, kena kaki, kena apa kat bawah. Alright? So this is the safety yang kita kena ingat. Kalaupun kita yang kita tak guna, kita punya apa husband ke kan, anak-anak tak bagi lagi lah buka plate. So untuk husband ke takut dia orang tak perasan di stick kan. Okay. Kalau ni macam tadi tegakkan dia, buka, tarik ni. Nak pasang balik just reverse. Okay. Sebelum tu Fi nak tunjuk dia punya parts. Simple je, nampak tak? Ada blade dan ada ring seal ni. Green seal ring. Nampak tak? Yang ni pun boleh cabut. Boleh cabut dan basuh. So, ini blade dan ni. Dan ni adalah benda wajib lah yang hijau ni. Kalau tak ada, dia leaking dan dia memang tak seal. Nah, kita panggil. Okay? So, kita punya blade, kita punya Thermomix adalah blender yang memang boleh cabut the blade. So, peluang untuk kita jaga dia lagi lama memang baguslah kan.
kat celah-celah ni. Betul. Nanti Wan nak tunjuk tak ada bruise Wan? Berus-berus untuk guna tu ada tak? Maksudnya untuk bersihkan. Kalau tak pakai juga sekali. Berus ni saya pakai berus baby je. Jangan berus tunjuk. Okay, so dekat celah-celah blade ni, dia memang tan untuk lekat food ke, kalau kita masak rendang, kaya. So memang ada potensi untuk lekat-lekat kaos-kaosan ni lah. And apa yang kita boleh buat, kejap kita tunjukkan si punya berus. Okay. Supaya macam mungkin lepas ni orang boleh ada idea nak cari. And hopefully membantulah. Because the cleaning part ni, ramai orang tak jaga. Sebab tu dia boleh burn the, kita kata dia kan dia makin lama makin berkerak. Makin lama dia bila ada kerak, dia panas kan, dia cepat hangin kat situ. Okay. So this is the brush yang Thermomix punya. Yang ni guna dia untuk, sekejap. Brush ni Thermomix punya dia kasi. Dia punya brush ni lembut je. Yang ni dia keliling. Macam ni. Nampak? Okay. Kalau tak ada yang ni, yang ni yang IKEA pun boleh. RM1.50 tu je. Tapi lagi suka guna yang ni sebab dia punya ni lagi keras dan firm lah. Kalau nak cari dekat DIY ke, kat IKEA ke, dia punya brush plastik ni keras. Jangan guna elak memang. Kita memang tak recommend lah kalau guna brush yang besi-besi tu. Sebab this is stainless steel. Kalau nak guna pun manja sikit-sikit. Maksudnya sikit je. Tapi memang tak, tak recommend lah. Okay. Maksudnya ni cari yang plastik, cari yang firm sikit. Yang ni dia boleh pergi. Dia memang macam boleh gantilah the yang besi punya tu. So untuk blade, kita guna yang ni. Sekejap eh. Ada dua. Yang ni dalam Thermomix ni pun Thermomix punya. Yang ni ada dekat club. Satu set of two, RM30. Yang ni pun manja-manja bolehlah. Kat celah-celah ni. Okay. Dia headphone tapi dia still lagi lembut. Lembut lah. Untuk manja-manja boleh. Feel lagi suka the set of four ni. Dia ada four. Ada yang kecil lagi satu tu. Ni dekat DIY ada. RM5 je satu set ni. Sebab dia punya ni kasar. Okay. So then dia boleh through the, nampak tak? Through the blade punya kawasan tu. Space to in between sebab kat situ biasa orang miss out. Dan ramai betul, orang betul. Tak jagalah dekat kawasan ni. So Fina, kita punya user semua jaga. Because kalau kita jaga dia baik, dia akan long lasting dengan kita lama. Fee pun dah setahun lebih, dia masih lagi performing well lah. Alhamdulillah. Alright, tu je lah. Okay, thank you. Okay, yang... Okay kan? Kejap. Pasang dia. Buka balik. Pasang balik. Okay, reverse pasang. Reverse, tadi kita buka kan? Bila kita pasang, reverse dia susunan je. Masuk. And then, letak. Letak balik dekat tempat tiga segi ni. Nampak? Okay, so the blade akan masuk. Just... Fee senang lah sebab dah biasa dan dah loose kan? Tapi loose ni okay je. Okay? This one you can practice lama-lama cekap lah nanti. Alright. Betul-betul. Apa yang Fee cakap tadi, just nak inform lah. Kalau Fee jenis suka pegang macam tu, tapi kalau saya, kalau contohlah kita nak keluarkan knife ni, selain daripada tu saya akan cover lah macam ni. Ada napkin kan, kita cover lepas tu kita pusingkan. Selain kita nak buat roti kan. Ini pun salah satu cara lah yang kita boleh pakai. Okay? So bila kita nak letak balik, kita letakkan base dia. Lepas tu kita pusingkan sini dulu. Dan kita boleh masukkan. There's a different way lah, banyak-banyak cara sebenarnya. Kita boleh lockkan juga. Ni pun dia juga. Kita boleh pegang, kita boleh letak. So very flexible, it's up to you lah. Tapi untuk new, orang kata first time, second time buka ni memang dia agak apa ni, dia canggung, pelik-pelik kan, tak ada masalah sebenarnya. Untuk saya sendiri pun masa guna-guna untuk first time, second time tu memang saya rasa macam tak sikit kan, tapi sekarang ni tak ada masalah. So tak ada, jangan panik lah untuk new customer ni nanti nak pakai, nak pakai semua lah, takut-takut kan, cakap boleh ke ni, nanti kan disetapkan nak pasang balik. Tak ada masalah. Okay, insyaAllah. Right, ini berkenaan dengan accessory lah yang saya dan explain tadi, sebentar tadi. Okay, kalau ada soalan, yes, kalau ada soalan berkenaan. Wah, suara lari-lari, wah. Suara okay. Lari-lari.
kalau ada soalan berkenaan dengan S3 ni, boleh apa ni, boleh tulis ataupun type dekat chat tu, nanti kita akan continue after this. Okay, saya nak bagi sedikit pengenalan macam mana sekarang kita nak start masak menggunakan Thermomix, okay? So ada tiga cara untuk masak ataupun kita kata masak secara effortless menggunakan Thermomix, okay? Firstly, kita boleh menggunakan cookie dough ataupun kita panggil sebagai guided cooking, guided cooking under cookie dough lah. Kenapa dia panggil guided cooking? Sebab nanti dia akan explain a bit detail about the cookie dough itself. Basically, bila kita log in cookie dough, kita pilih selection, contohnya kita nak buat teh tarik kan. Kita nak starting lah, so nak buat teh tarik. Dalam tu akan ada list of ingredient, akan ada apa ni, macam saya tunjuk sikit ya. Ni. Selection. Wah, tu nak pergi teruskan dekat cookie dough terus, nanti Wah akan sambung dekat menu cookie. Boleh okay. Gitu? Boleh, okay. Boleh. Okay, sebab Fi akan tunjuk terus dekat phone and tunjuk dekat Thermomix terus, and then lepas tu the manual cooking Fi pass dekat Wah. Okay. Okay, let me share the screen. Fi akan spotlight Fi sekejap. And then Fi share screen macam mana nak tengok cookie dough dekat phone dulu. Okay. Slowly, untuk user baru, jangan rasa overwhelmed, tertinggal ke tak apa. This is the first time and then kita akan terus apa nama kita panggil, continue lah, sambung dan belajar lagi. Okay, sekejap Fi ambil daripada sini, replace spotlight. Fi nak share screen later. Okay, nampak Fi dekat sini, Fi nak share screen. This is how kita cari dekat phone, nampak tak? Kejap Fi tengokkan dekat nampak tak dekat screen? Tak nampak lagi Dah share screen. Tak nampak dekat screen? Belum. Okay, sekejap. Let me see one more time. Start broadcast. Okay. Boleh nampak macam ni lah. Ada? Ada appear dah dekat screen? Okay, sekejap Okay, unlockkan ni. Sekejap. Okay, so this is the Cookie Dough International dekat phone pula. Dekat mana dah kita panggil? Dekat phone lah, okay. So dekat menu ni kalau kita tekan, kat sini lah Fee login. Okay, kat sini kita boleh explore. You can personalize yang nampak nama, nak tukar nama pun boleh dekat sini. Explore, then kita tekan search sekejap. Alamak, Fee kena kat sini lah, sorry sebab dia besar kan. Okay, macam ni, okay, nampak macam ni. Alright. So dekat menu tu ada login, ada sign up, membership. Kejap. Okay. Kat sini you can explore. And boleh personalize lah. Okay. Dia dah terkeluar. My profile. Nampak tak? Dekat profile ni you can edit lah nak tulis apa. And then your name dekat sini akan muncul dekat your Thermomix. Okay? Okay, so then cooking style boleh cari. Cookie Dough ni is a huge punya platform. Besar sangat. Dan dia memang award winning punya platform lah. Alright, it's very helpful untuk Thermomix user. Dan banyak sangat possibilities. And it's continuously upgrading. Dan memang banyak sangat value yang bertambah baru. So macam mana nak cari resepi? Let's cari search kat sini. Okay, nampak search cookie dough tu kan? Okay. Kalau lah Fi tekan kat sini, teh tarik contoh. Nampak? Tekan teh je. Dia macam ke Google. Pilih satu. Teh tarik Thermomix. Yes. Dekat phone, dekat mana saja, you can share this account dengan husband, dengan anak-anak. Kalau dia nak pilih the recipe, boleh masuk kan? Boleh pilih dan apa yang diorang boleh buat, diorang boleh cook today. Kalau kita tekan cook today, nampak tak cook today yang hijau tu? Kita tekan cook today, dia akan add to shopping list, dia akan recipe plan for September 11, hari ni kan? Okay? Ya, betul. Dia akan add to shopping list, kita boleh create, okay, mungkin teh tarik kita teh dah habis ke kan? Kita tekan show shopping list. Shopping list ni adalah barang-barang yang kita perlu untuk, apa nama, dia ada dua resipi kat dalam ni, sebab tu ada dua, nampak. Kita nak keluarkan mamak. So, dia tinggal teh tarik saja, nampak?
Saya tarik barang apa tak ada. Okay, tea leaf ni ada. So tak nak. Water dah ada kat rumah. So tinggal dua barang ni je tak ada. Okay. So this is the list yang nanti kita boleh generate the shopping list ni daripada sini. Kita pun nak hantar kat husband boleh, nak hantar dekat kita punya runner boleh, saya nak evaporated milk. You can also put remarks lah kalau kita screenshot ke apa benda, okay saya nak dua ke apa ke kan. This is so smart. Maksudnya kita boleh meal plan, by week kita boleh buat shopping list kita dekat phone. Okay. Alright. Beres ni meal plan. Banyak lagi boleh explore satu-satu. Give a time untuk explore. Kalau tak faham boleh tanya advisor anytime. So kita search lagi. Search, tadi kita search by recipe. Nampak tak? Selari dengan search tu ada gambar yang macam buku tu kan. Tekan kat situ, dia akan keluar recipes, collection or articles. Articles ni yang kita akan muncul dekat phone je lah untuk baca. Banyak health punya related, food punya related. Kalau rajin, kalau suka, this is the free great culinary ataupun food punya articles lah yang bagus-bagus. So kita kata kita nak cari collection lah pula. Collection ni apa? Collection ni is a book ataupun kita kata a folder yang ada banyak resipi dalam satu folder, dalam satu collection. Contoh Fi nak ambil Asian sweet treats ni, nampak? With sugar stages. Ha, ni pun Fi rasa macam baru je ni. Fi pun nak buka. Kita kan? Ada 12 recipes. Experience the sweet treats. Nampak tak ada butang save hijau? Okay. Bila kita tekan butang save hijau ni, dia akan automatic save to my recipes. My recipes tu ada kat mana? Dekat phone ada, dekat Thermomix pun ada. Maksudnya, this is apa yang Salwa maksudkan tadi, kita perlukan strong internet tu supaya bila kita save dekat phone, dia akan masuk dekat kita punya Thermomix dan dia akan save dekat Thermomix. Bila dia dah save kat Thermomix, kita buka je lagi, tak ada internet pun kita boleh buka dan guna. Okay? That's the how important lah masa untuk guna internet ni lah. Dekat situ je, dekat nak update, dekat nak search cookie do yang baru-baru. Okay? So nampak ada beberapa, wow, Rodol pun dah masuk. Nian Gao pun dah masuk. Okay. Fi pun excited tau sebab satu tahun dia akan sentiasa ada banyak benda baru. Coffee candy, kopi ko, wow, wow. Alright, so nanti kita boleh tengok. Neh? Dekat phone boleh tengok, dekat ni boleh tengok. Okay, beres? Fi nak tambah sikit. Orang tanya apa beza resepi dengan collection bila kita save? Resepi ni satu-satu. Resepi ni individu resepi. Yes. Okay. Collection ni is a compilation of banyak resepi. So instead of you satu-satu ni, dia akan go through by concept atau team. So you boleh dapat terus dalam collection tu, let's say yang tadi Fi buka tu, let's say terus dapat team 12 resepi. Banyak. Kalau lah kita kata kita nak go gluten free, you can go study collection related to gluten free. Kalau nak keto diet, nak anything to sourdough, cari. Then kita akan baby food pun ada. Baby food. Yes. Banyak. You go and explore. Macam-macam jenis lah. Under this collection kan. Berapa agaknya total collection? Sekarang dah 73,000. Per resepi 73,000 dan ingat 73,000 tu termasuk other languages. Okay, jadi Fi tunjuk macam mana nak filter, okay? Jadi Fi tunjuk macam mana dekat filter, Fi akan tunjuk dekat Thermomix. Dekat phone kita pun, kita boleh buka filter lah, nampak search. Fi tunjuk satu, buka search balik. Nampak tak ada filter tu? Kalau Fi buka filter tu, kita boleh fokuskan dekat mana kita nak cari apa, ataupun kita kata apa yang related lah. Usually, kita akan filterkan on English punya bahasa. Kan? So, English punya bahasa, 9,700 ni, depend pada food yang kita cari tadi. Okay. So, country and religion, kita boleh buka ke Malaysia. 40, okay. Kita tekan satu. So, this is the recipe related English dan related to Malaysia. Okay? Banyak ni. Chocolate custard dia sedap. Alright. So tu kegunaan filter, tu kegunaan collection. So settle dekat phone pun banyak lagi boleh explore. Nanti Fi tunjukkan dekat screen Thermomix pula. Okay, sekejap Fi stop share dekat sini. So basically just nak add sikit, kalau kita nak plan for shopping list, groceries, kita nak save all the
recipe collection ataupun kita nak baca artikel semua kan, ataupun yang related, kita nak plan meals kita, let's say for a week semua, the best is actually kita refer, kita save ataupun kita plan dalam phone. Nanti once kita dah save semua all this information, mana-mana yang berkenaan, bila kita log in to our Cookido, dia akan sync sekali. So apa yang kita save, dia akan keluar, dia akan appear dalam Cookido ni. Aduh, kejap ya. Dia punya, okay, wifi, kenapa dia wifi tak connected? Sekejap. Then, I rasa boleh juga kan bookmark recipe. Dan kita boleh, just tadi yang Cookido tu, you boleh create your own collection. Maksudnya, kita boleh pilih, select recipe by recipe, and then kita boleh create our own folder as a collection. Dan kita boleh juga save collection yang memang dah ada dalam Cookido tu. Okay, then all this save recipe, dia akan sync balik dengan Thermomix. Dan masa you nak dapat this information, it is, orang cakap apa, memang you kena ada strong internet connection. After that tu, you boleh, bila dah ada save collection ataupun bookmark collection, even recently cook yang you dah pernah masak sebelum ni, nanti dia akan appear dalam Thermomix. Okay? Okay, so this is Cookido dekat Thermomix. Dia dekat mana? Ni home screen kita, dia dekat sini. Like ke kanan. Okay, nampak nama tak ni sama. So, kat mana resipi yang Fee save tadi? Dia dekat sini. Dekat tiga titik atas, tekan. Dekat My Recipes, nampak tak? Fee save collection. Kita save apa tadi? Asian Treat tu kan? Asian Sweet Treat ni dah masuk, baru je save tadi, dia dah automatic masuk ke sini, hilang pula. Okay, sini kat bawah. Nampak? This is all the collection yang Fee save related to kita punya preference lah. Alright? So you can do banyak sangat ni. Tak sempat habis buka pun. Dah kata masak pun tak habis pun punya. Dah kata ke yang dah save-save ni? Itulah, katanya satu dua je. Masak manual banyak Fee ni. Okay, so siapa guna Cookido boleh, nak masak menu boleh. Tak ada masalah. So, save collection adalah daripada Cookido. Created collection yang Wah sebut tadi, kita create collection tu. So, ni Fee create the collection. So, any recipes yang related to element, Fee letak satu folder. Resepi daripada Cookido, tapi kita yang create the collection, kita letak almond butter, almond milk, almond milk related. Alright, nampak? So, beef. Okay, ni beef, macam resipi-resipi yang best yang kita rasa kita pernah guna, put dekat satu tempat. You can repeat ke apa benda ke, boleh letak kat satu tempat. Alright? Banyak sangat ni. GF, jam and curds. Alright? So, back balik. Bookmark ni yang Fee secara individu, resipi kita cari dekat phone, kita bookmarkkan dia. Dia masuk dekat bookmark kita. So, dia macam untuk shortcut kita lagi senang nak carilah. Okay? Dan back, mana Wah sebut tadi, recently cook. Recently cook ni, mana-mana resipi Cookido yang kita guna Thermomix kita, bila kita tekan je start cooking, dia automatic masuk kat sini. Nampak tak? Punya tertarik tadi dah try, masuk ada kat sini. Okay. Ni is the recently cook dah. Ni pun dah raya hari tu dah. Jarang guna Cookido, tapi boleh. Okay. So, settle kat sini. Fee nak tunjuk kat mana, macam mana nak cari search dekat Thermomix pun boleh. Tengah-tengah masak pun kita boleh search kan. Kalau sambil-sambil nak tunggu, you can search another recipe pun boleh. Okay. Contoh tadi mie lah. Mie hailam lah contohnya. Tekan je mie. Tengok apa keluar. Mie hailam. Laju lah pula kita tekan. Okay, nampak mie hailam. So, this is the recipe Cookido dekat Thermomix. Okay, apa yang kita nampak dekat bawah ni, awal kita tengok ni kan, features kat sini. Apa barang dia? Usually, Fee memang tekan dan anak-anak akan prepare dia barang-barang lah, letak kat tepi semua siap-siap. Okay, this is the ingredients. Kita boleh baca, okay, macam ada semua. And then, you prepare semua kat tepi ni, senang. And dia punya step, okay, nampak macam senang, boleh. And then we go start cooking. This is the guided cooking lah. We direct terus masuk. This is the guided cooking.
Nampak tak? Step dia 1 daripada 23. 1 per 23. 23 ni termasuklah step-step kecil-kecil yang dia ajar kita untuk tutuplah apa benda termasuk. So, dia akan suruh masukkan 3 garlic clove. Dia akan tunjuk gambar-gambar bowl. Bermaksud kita masukkan ni dalam bowl. 40 gram shallot. Kalau dia sebut 40 gram, dia akan automatik buka penimbang untuk kita. Nampak? So, tengok penimbang. Kita tekan dekat mana-mana, dia akan bergerak. Nak sebelum nak masuk apa-apa, rutinkan diri kita, tayangkan dia. Kosong. Then masuk. Okay? Kalau dah nampak dia gerak-gerak, maybe something lah anak tengah pegang tu, kucing tengah lalu dekat belakang ke, dia memang boleh gerak. So, make sure. Untuk backing ke apa benda, make sure kosong. Baru kita letak. Go next. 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 Okay, okay, okay. Betul. Nampak? Bila sampai dekat part yang ada setting, dia memang guided cooking, dia dah preset untuk kita. Dia dah ada 5 second and then dia akan suruh kita turn speed selector to speed 5. Bermakna dia akan suruh kita, nampak tak ada hijau ni? 1, 2, 3, 4, 5. Dia dah guide kita. Okay? Bestnya guna untuk tidur, sebab tu Fi akan sentiasa recommend untuk orang baru. Try guna untuk tidur and then simple-simple recipe, because from here, you learn how to handle. You learn how the plate works semua benda tu dan kelajuan segala benda. Okay, just next sampai habis. Kalau lah kata nak cancel resipi lah, tak jadilah nak buat this 3 titik dekat sini. 3 titik ada cancel resipi. You can cancel that resipi. Ataupun kata lupalah barang apa yang lepas pada ni nak prepare. You can always pergi balik dekat resipi details. Nampak? Okay, so continue balik, dia akan pergi balik kat tempat kita tinggal. Okay, katalah tengah-tengah masak ni dia tengah masak. Nak guna penimbang lah sekejap, buka 3 titik ni, dia ada scale kat sini. Dia terus buka scale ni. Kita very smart kan, tengah-tengah buka. Cuma kalau kita tengah masak, scale kita dia tak berbeza 1, 2, 3. Dia akan beza 5, 5, 5, 5. Because kita punya moving, kita tengah motor kita tengah bergerak kan. So dia punya relative is 5, 5, 5. Okay, so kita nak cancel recipe, kita cancel. Would you like to cancel? Okay, yes. So, dia akan pergi kat balik kat home screen. Okay, baik eh? Dekat cookie dough pun dia ada filter. Nampak filter kat sini? Okay. Kat sini dia ada recipes ataupun collection. Katalah kita nak cari collection, we go to collection. Dia cuma tak ada articles je. Kita kata kita nak cari baby food. Anything to relate to baby. Baby party ada, baby food ada, baby semua. Okay? Beres? Best tak? Go and explore. Okay, Wah. Rasa settle tak payah Kukidu? Kukidu ni sekali lagi diulang is a subscription. Subscription ni is a optional kan, Wah? Dia adalah optional dan dia bagi kita first free 6 month untuk kita explore sama ada benda ni berbaloi ke tak untuk kita sambung. Kalau kita nak sambung, it just only take like $36. $39 dalam Malaysia punya $160 setahun. Dalam satu hari kita guna dalam 43 sen dia sebenarnya. Alright, what to you? Okay, Fi boleh explain sikit tak pasal filter ni? Sebab sebab I duduk dekat Dubai kan. Jadi every time kalau I nak cari search recipe kat Malaysia ni, I kena scroll down upload, kena tick country Malaysia. Baru keluar recipe Malaysia. Sebab masa reset tu, ataupun set for the first time tu kan, based on country. So masa I tu dekat Dubai, UAE, jadi dia keluar banyak resipi bla-bla sini lah. Tapi Malaysia tu kan dia based on country kan. Dia secara orang cakap by default ni bukan daripada Malaysia. Ya, yeah, okay. Betul. Sebab dia ikut region. Yes. So, apa Wak kita nak tunjuk yang Malaysia tadi tu kan? Kita nak tunjuk macam mana kita nak filter, sebab dalam tu ada banyak kan, ada kategori, you boleh filter ingredient, you boleh filter based on version, language. Tadi Fida tunjuk sikit tadi kan, betul tak? Tidak? Keluar perasan tak? Nampak tak tadi? Nak yang tu je. Nak yang dekat Pak Malaysia eh? Okay, betul. Lupa. Mak mana tahu when you travel kan, so bila you travel tu mungkin dia akan, bila you nak log in, through your cookie dough tu dia akan reset sikit. I'm not sure. So if you can use this filter, it will be very good lah. Okay, ni filter dekat Thermomix. You buka filter. Okay, kat scroll ni. Kategori apa kita nak? Okay, silau pula.
kategori apa kita nak, kan? Dan kalaulah luar kata kita kata kita nak pergi yang Malaysia punya related lah, scroll bawah. Kita ambil English dulu. Sebab Malaysia punya pun ada Chinese punya, kan? So kita nak related to Malaysia. Kita tekanlah. Okay. 420. Okay, sekejap. This is 4,000 something ni. Dia adalah, sekejap. Dia adalah per recipes. Nampak? Recipes. Kalau kata nak ikut collection lah, kita tekan kat sini. Tekan collection. So this is all 44 result related to Malaysia. Nampak tak benda Malaysia tu? Okay. So Asian sweet treats, high temp. This is all semua related to Malaysia punya cooking. Dan dia kita ada banyak Chinese punya sebab Chinese antara yang paling awal lah. Kita kata community Chinese. Tapi banyak juga yang sedap. Maksudnya memang jadi. Wampok rice meal ni ada yang dia pernah buat dia sausage punya chicken rice. Chicken tu macam clay pot kan. Asian pun banyak. Lokmore pun banyak lagi yang baru masuk. InsyaAllah dia Malay punya akan masuk lagi banyak. Peranakan banyak best. Ni Let's Go Mama yang selalu kita guna. Asian sweet pastries tu pun banyak. Okay? Boleh go okay. And cari chicken. You memang kita memang takkan habis kehabisan idea. This is the perfection in 7 days. This is among the collection yang penting untuk orang awal-awal. Okay? Kalau nak try all the recipes inside here untuk first 7 days. Okay? Sebab dia mudah, sedap dan dia mengajar kita the very basic function of Thermomix. Okay? Kopitiam style egg ni, sambal, oil-free, chicken porridge, ikan bilis, curry chicken. Curry chicken ni dia more tu nyonya punya rasa lah. Kila toast kalau nak try, boleh. Okay? Beres? Okay, Wah? Okay. Alright, thank you, Fee. Okay, kalau you all nak tahu lebih lanjut mengenai Kugido, you boleh refer your advisor ataupun you boleh tanya direct soalan under chat box kita. Kita akan go through after this lah, ya. Okay, I nak go through another feature of cooking. Okay, the first one yang P explain tadi tu melalui Kugido atau kita panggil guided cooking kan. So, kita boleh refer, it's very detailed, it's very comprehensive lah, menyeluruh kan untuk new user. So, kalau new user nak start gunakan Thermomix, nak belajar supaya nak masak melalui Thermomix, memang very advisable untuk start gunakan Kugido. Okay. Sebab macam mana juga yang tanya dia nak buat manual. In order ataupun macam mana kita nak belajar manual ni yang kita panggil default setting tadi, kita kena go through dulu Kugido ataupun buku Thermomix yang kita akan refer, kita get used to the different setting, then only kita start dengan our manual way of cooking lah menggunakan default setting nanti yang akan saya explain. Okay, so saya nak explain sedikit mengenai feature mode dalam Thermomix. Okay, so ada banyak masa Thermomix ni start keluar dengan TM6, dia rasanya ada dalam like 15 mode je, tapi sekarang dah bertambah. Contohnya kita ada untuk rice cooker mode, lepas tu kita ada additional egg boiler. Okay, so basically I just nak go to scale setting. Okay, scale ni is actually untuk kita refer. Okay, so daripada precision dia adalah plus minus 1 gram. Memang sangat precise lah, mana kita pernah jumpa scale yang boleh sampai negatif kan. Yang ni memang sangat sangat precise, plus minus precision dia adalah 1 gram. Okay. Alright, okay, so I nak explain sikit mengenai yang second one ni adalah dough. Dough ni selalunya kalau kita nak buat roti, kita nak kita nak uji pasta. Lepas tu even kadang-kadang macam kuih-kuih tradisional macam I buat poci pun I boleh pakai kalau macam itu tekan, jangan risau. Kalau tak ada lid ni, dia takkan boleh function. Okay, the next one is actually turbo. Turbo ni adalah yang diset oleh Thermomix. It start from 0.5 saat hingga 2 saat. Untuk mixing knife ni berpusing pada maximum speed. Memang sangat laju. Okay. So ini kita gunakan selalu kadang-kadang kita nak keluarkan jus daripada lemon ataupun kita nak grind kadang-kadang gula ke apa kan. Kita boleh gunakan function turbo ni. Even kalau I buat
apa ni, beras, beras pulut, nak jadikan dia tepung beras, tepung beras pulut kan. Sebab kat sini macam saya sendiri sukalah guna, suka guna apa ni, pulut hitam nak buat poci. Tapi kat sini tak dijual tepungnya. So kita akan gunakan function tepung tu untuk kita blend daripada beras, beras pulut tu menjadi tepung. So dia akan dapat hasil yang very fine lah. Okay. And then kita ada function pre-clean. Okay, dalam ni, pre-clean ni kalau you dah lepas masak, dah settle, dah habis proses masak, kita nak pre-clean. Ada different setting ya. Kalau normally untuk secara general washing, kita akan gunakan universal. So boleh nampak kat screen ni ada untuk dough, ada universal, untuk caramel ataupun untuk browning. Okay, different function. Tapi normally kalau untuk normal wash, I akan gunakan universal. Okay. So kita pergi balik. Ada juga function untuk blend. Blend ni kalau kita nak blend apa-apa bahan, tapi dia punya speed up to speed 8 sahaja. Kalau kita gunakan default setting kat sini, yang dekat sini, yang dekat sini, kalau untuk speed ni sampai 10. Tapi kalau kita gunakan blend mode ni, sampai 8 sahaja ya. Okay, lepas tu kita ada function untuk egg boiler. Egg boiler ni, sebelum masa Thermomix 6 keluar untuk awal-awal, I think last year, belum ada lagi update ni. So update ni adalah update terbaru lah. Jadi dalam egg boiler ni you boleh pilih different apa ni, different hasil untuk telur kita. Contohnya kalau ada setengah orang suka macam half boil kan sebelum ni, so you boleh pilih soft, medium, medium ataupun hard boil. So it depends on you. Memang sangat Thermomix sangat orang cakap sangat bijak. So based on temperature dia akan, dan masa dia akan set kan apa ni, hasil telur yang berbeza-beza. Okay. Alright, so kita ada mode kettle. Okay, untuk mode kettle ni selalunya kita gunakan untuk panaskan, normally untuk panaskan air lah. So you, kalau you sama ada you boleh gunakan kettle mode ataupun you gunakan default setting. You boleh set sendiri dalam I rasa kettle mode in between 90 to 100 lah. You boleh set kan untuk air kan. And then kita ada untuk warm up, kita ada untuk thicken. Thicken ni sekarang ni kalau kita buat macam I macam kadang-kadang kita buat apa ni, sauce, kita nak pekat kan. Any sauce yang kita nak pekat kan. So contohlah I macam masak apa ni, kuah untuk kuih lopes kan. Air gula tu kadang-kadang kita nak pekat sikit. So kita masuk ke thicken mode tu. Nanti dia akan pekat sikit lah. So sebenarnya bila kita dah masak, after that kita go through ke thicken mode, dia akan ambil masa few minutes dan dia akan pekatkan lagi kuah sos tu. Okay. And then kita ada rice cooker. Yang ni pun adalah new function atau new mode yang di update oleh Thermomix. Okay. Sebelum ni tak ada, masa keluar awal-awal. I think last year tak ada lagi. Ni macam baru dekat sini, baru keluar rice cooker mode ni. Maksudnya rice cooker ni you boleh masak directly dekat dalam mixing bowl. So sebelum ni kalau kita masak nasi, kita gunakan simmering basket ni kan. Okay, untuk simmering basket ni you boleh masak nasi up to 300 gram to 350 gram lah, depends kan. Tapi dalam mixing bowl ni kita boleh masak almost like 500 gram plus minus lah. Okay, macam almost double juga kan. So banyak lagi kalau ada orang tanya, cukup ke kalau family yang besar semua, you boleh masak direct ni. So apa-apa jenis nasi boleh masak. Nasi putih, nasi lemak, nasi berkuah, nasi berlauk, semua boleh masak kat dalam mixing bowl ni. Okay, and then kita scroll bawah, kita ada untuk fermentation. Okay, fermentation ni kalau macam kita nak buat yogurt sendiri ataupun nak buat cheese sendiri. So kita boleh gunakan function fermentation ya. Okay. And kita ada pula, kita ada juga slow cook. Kalau kita masak slow cook, kita gunakan function slow cook dalam Thermomix ni, kita boleh masak sehingga 8 jam. Tapi normally tak, I rasa macam tak ada je sampai 8 jam kan. Tapi you boleh masak gunakan Thermomix up to 8 hours. And the last one is actually sous vide. Sous vide ni orang tanya apa sous vide ni? Sous vide ni lebih kurang macam slow cook. Dan temperature dia adalah in between 40 sehingga 85 darjah Celsius.
dia boleh masak up to 12 jam. Dan bila kita nak masak sous vide ni, kita akan masukkan contohnya macam daging yang kita dah marinate kan. Kita nak buat steak, kita dah marinate daging semua, kita masukkan dalam vacuum pack, special vacuum pack, ataupun apa-apa pack yang yang tahan haba, you akan masuk, you akan steam, and then you akan redamkan dalam sebul. Kalau kita tak ada ini, plate cover is actually extra, you boleh masukkan juga dalam simmering basket ni. So you dah masukkan dalam plastik tu ataupun vacuum pack tu, you masukkan dalam ni, isi air. So you also boleh gunakan sous vide pun. I prefer juga masak sebab kadang-kadang kita masak contoh steak, daging tak ada masalah. Tapi kalau kita masak dada ayam kan sebelum ni mesti macam keras. Dada ayam ni kalau kita masak biasa dia keras. Tapi kalau you masak gunakan sous vide mode ni, dia akan moist and tender. Juicy. Yes, juicy. Wah, kena duduk sebab suara wah lari-lari. Okay. So, sorry. So, basically, I memang sangat suka lah masak ayam bagian chicken breast tu. Gunakan sous vide mode ni. Kalau orang yang macam nak on diet, macam saya sendiri tak boleh nak telan sangat. Kadang-kadang macam masak biasa tu kan. Kalau bagian dada ayam tu. Tapi kalau gunakan sous vide ni, very moist. Memang sedap. Okay, nanti boleh cubalah. Okay, last one I nak go through. Okay, nak go through orang panggil manual cooking. Macam mana kita nak gunakan manual cooking ni? Okay, kita nampak ada 3 button dia kan? Ada 3 button ni. Yang paling hujung sekali belah sini ni adalah master. Setting master lah. So, setting master ni dia pergi sampai ke 99 minit. So kalau macam you nak set untuk masak up to 99 minit, lepas tu you tekan je, touch je kat sini, dia akan keluar. Ini second up to minute. Okay, lepas tu kita touch another circle ni, yang kat sini temperature. Okay, untuk temperature ni dia start daripada 0, naik ke 37, and then ada 40, ada 45, 50 semua. Selalunya kalau macam kita buat secara manual, kita buat roti, kalau kita nak activate yeast tu kan, kita kena ambil ice warm kan. Tapi you boleh control your temperature here. Contohnya kita nak activate yeast, kita masukkan air, kita masukkan yeast, kita masukkan gula kan. So you boleh letak temperature 37 like 1 minute or 2 minutes. Nanti yeast tu akan activate. Ni cara manual kalau kita nak gunakan different temperature dengan masa yang berbeza lah. So kita set secara manual. Okay, 45 to 80 ni dalam untuk slow cook, untuk sous vide. Kalau kita nak masak secara general cooking, kita gunakan temperature 100. Kalau kita nak masak stir fry ataupun saute ataupun menumis, kita gunakan temperature 120. Varoma, kalau kita gunakan a set of this, kita nak steam. Kita letak. Okay. Tak. Varoma ni, temperature varoma ni. Berapa temperature, tapi inilah temperature yang kita gunakan bila kita ada set of. Kita gunakan varoma set ni. Okay. And then in term of speed. Okay. Kita click kat sini. Kita touch kat sini. So kita activate speed ni, dia akan auto lock. Dia akan berbunyi kan. Okay. So you nampak dekat sini. Dekat sini ada speed yang berbeza. Start daripada spoon. And then you ada nampak timbul apa ni? Timbul knife ni kan? Kalau you klik kat situ, dia akan bagi reverse. Ni kita bagi reverse dia, spoon mode. Spoon speed, sorry. Okay, dia boleh go to 0.5. Okay, 0.5. 1, 2, 3, 4, 5, sampai 10. Okay, 10 ni paling laju lah. Selalu kalau kita masak, kita tak akan sampai 10. Maximum masak. Masak ni, masak sampai 4. Selalunya, spoon ataupun 1 ataupun maksimum 2 je kot, I think. I tak pernah nampak lagi orang masak sampai 4 lah, tak ada kan, Fee? Tak ada orang masak sampai
Kak, masuk kita tak akan masak more than 4 lah, Kak. Kita yang okay. yang more than 4 ni. Okay. Dia macam ni, kalau speed pun 0.5, 1, 2, 3, dia masih lagi mode mengacau. Okay? Yes. Kacau tu kacau laju mana kita nak? Kalau spoon tu kacau slow lah kan. Dah ada daging, dah ada protein semua kat dalam, kita guna spoon. Kalau kita macam nak kacau laju sikit lah, nak suruh dia bergaul. Satu. Dua, sesuai untuk kita nak tumis kan. Tumis kan kita nak kena kacau selalu kan. Tak nak bagi dia terhangit kat bawah kan. Dua, tiga untuk kacau sambal lah biasanya. Tiga tu dia nak mix well. Kalau mix well macam kita tengah masak tepung ke, kita tengah masak sos ke. Tiga, dua tu cantik. Okay, bila dah empat, dia dah mula whisk. Dia dah laju. Whisk, dia laju. Tutup. Lima, empat, lima dan ke atas, dia dah mula memotong dan blending semua. Dia dah start blending. Start daripada four ke atas, alright? Nanti slowly kita akan nampak. Bila kita guna, macam ni. Oh, betul lah Fee cakap hari tu dan Wah cakap hari tu, kan? Okay. So, experience nanti kita akan lagi tahu. Okay, Wah. Okay. Alright, so just nak highlightkan satu lagi. Kalau kita gunakan varoma, kan? Kita ada varoma ni untuk steaming. Make sure bila kita guna varoma steaming, jadi kita perlukan cecair ataupun liquid yang mencukupi kan, ataupun air yang mencukupi. Jadi untuk 30 minit, untuk setiap 30 minit kita memerlukan 500 gram air. Dia tak boleh kurang daripada tu. Okay? So, bear in mind lah, kalau you masak lama, you punya kandungan air tu kena, contoh tu masak sejam. So, mungkin kena perlukan 1 liter. Kalau masak 2 jam, nak dekat 2 liter. So, please make sure air ni lah mencukupi. Lepas tu, kalau kita nak tambah, contohlah after 30 minit, kita dah masak, berapa pula kita tambah? Kita tambah 250 gram untuk setiap 15 minit. So make sure air mencukupi lah, sebab apa, kalau air kurang dia akan merosakkan mixing bowl ni sendiri, and then masak pun nanti tak sekata kan. Ada orang komplain, kenapa masak dia gunakan varoma ni dia masak tak masak. Satu, you kena tengok sama ada you obstruct ke hole ni, maksudnya permukaan ni you allow untuk you ruang-ruang bagi kita, bila kita letak ayam ataupun letak veggie ke, dia ada ruang untuk steam tu naik sampai ke varoma ni. And secondly, you kena make sure that cecair ataupun liquid yang kita pakai untuk push up the steam, the vapor ataupun aroma ni naik sampai ke atas ni. So maksudnya dia mencukupi. Okay? Tu pun kena check lah. Kalau ada orang cakap kenapa tak masak semua, you kena check these things. Okay? Alright. Kalau kita nak blend, kita contohnya macam masak bubur kan, ataupun apa-apalah, ataupun you nak buat soup. Bila kita buat soup, contohnya kita nak buat pumpkin soup kan. So bila kita masak tu kan, pumpkin tu kan dalam portion yang besar-besar kan. So bila dah masak, lepas tu bila kita nak naik kan, sebab dia tengah panas. Bila dia dah masak, dia kacau, dia tengah panas kan. Lepas tu kita dah habis masak, kita nak blend pumpkin tu yang kita dah masak sekali dengan bawang and everything tu. Bila benda panas, kita kena naikkan slowly. Maksudnya tak boleh terus naik speed 10. Naikkan daripada 7, 5, 6, 7, gradually naikkan slowly, okay? Jangan terus naikkan set yang tinggi, terus ke maximum speed. And at the same time, kalau kita blend apa-apa barang, apa-apa ingredient, bahan macam bawang, ataupun benda-benda yang keras, pun sama. Jangan terus naikkan ke speed 10. Memang akan boleh mencederakan mixing knife kita, lepas tu mixing bowl punya surface. Takut dia belanga-belanga tu, dia akan merosakkan. Jadi in term of maintenance lah. Kita nak pakai lama kan termomix ni kan. InsyaAllah kalau betul-betul pakai, memang ada kawan juga kat sini, dia kata dia pakai pun dah more than 10 years. Dia kata memang tahan, kalau jaga elok, maintenance wise pun elok. So yelah, kita sama-sama lah cakap kan, berkhidmat, dia berkhidmat untuk kita, kita pun jaga dengan baik. Okay. Alright. So far ada apa-apa soalan lagi ke? Ada soalan tak kawan-kawan kita? Penggunaan manual cooking ni. Okay. Macam mana we all, kalau ada orang tanya tau, macam mana nak gunakan manual cooking ni? Okay, kalau macam based on personal experience, masa I start using the Thermomix, contohnya macam kita masak lauk kan, lauk ayam.
So selalunya akan first time akan Google, sorry bukan, akan search dalam Cookido ataupun dalam buku ni pun ada. Dalam buku ni, please eh. Ada setengah orang ada buku tapi tak pernah pakai buku ni. Buku ni macam-macam ada. Dalam ni kat depan, ni sikit lah. Kat depannya ada introduction mengenai accessory. Lepas tu ada juga resepi, memang macam-macam resepi. Kalau you buka dekat belakang ni, okay, dia macam ada guideline tau. So macam one of the way I belajar dulu bila kan tengok sini. Dekat macam mana orang tanya, macam mana nak copy, berapa banyak ingredient, macam mana kita nak so dalam ni, dalam dipanggil resources ya. Dalam ni ada untuk chopping function, steaming function. So dalam ni kalau kita nak chop kan barang bahan-bahan tertentu, berapa setting dia, berapa lama masa dia, berapa speed dia. So dalam ni ada. Belakang sekali kan, antara push belakang ni dah start daripada 343. Ini pun salah satu kita nak belajar lah macam mana nak gunakan manual kan, manual tu. Contohnya food yang berbeza untuk sayuran, untuk apa ni macam coklat ke ataupun jenis buah. Okay. Lepas tu kita nak buat roti. Tu dia akan bagi amount, dia akan bagi tahu time. Lepas tu akan ada tips dengan teknik. Ini untuk bahagian chopping. Kalau you nak gunakan baruma kan, you nak steam. Dia tanya berapa lama nak steam. So kita nak steam different steam vegetables. Kalau kita steam sayuran, masa dia berbeza. Kalau kita nak steam ayam, ikan pun berbeza. So ini adalah reference, kita panggil resources. So you nak belajar untuk buat menu cooking pun, you boleh refer this one. Macam I refer Cookido. Contohlah search first time nak masak ayam, ayam masak merah. Refer Cookido, setting dia macam mana next time. Kalau you nak masak sendiri, you dah tahu ayam kalau contohnya untuk seekor, you potong berapa, masukkan ingredient, boleh set masa masak berapa lama. Contohnya macam ada setengah orang dia gunakan, contohnya dia set 15 minit je tapi dia punya temperature mungkin dia nak naikkan sampai I don't know, baruma ke ataupun 120. Macam I suka ayam tu mungkin sampai 20 minit tapi dia punya masak mungkin 100 darjah Celsius. So kita boleh adjust. Lepas tu sebab dia akan, hasil akan berbeza-beza. Jenis ayam pun, ayam kampung berbeza, ayam saiz ni berbeza. Macam kat Dubai ni ayam dia kecil. Selalunya satu ekor tu ayam dia dalam 1 kilo je. Macam tu. So mungkin macam kalau dah ayam pun kecil, saiz pun kecil, kita tak boleh lah masak lama-lama. So kita adjust juga based on satu, kita boleh refer Cookido. Kedua, kita refer buku. Buku dalam resepi. Lepas tu, kita refer resources juga. Lepas tu, kita ada community juga. Kita ada macam-macam sebenarnya boleh refer. Even ada P pun banyak share resepi kat dalam Facebook kan. Boleh follow dia lepas ni. Lepas tu, kita pun ada rakan advisor yang lain yang share macam-macam resepi. So, sebenarnya tak ada alasan untuk kita tak boleh pandai dalam masa yang cepat lah. So, I nak campur sikit lah, nak masukkan sikit sebab warranty, boleh ke? Okay, boleh, betul. So, tadi I dah explain to you yang katakan masa kita keluarkan all the accessory daripada mixing, daripada box, kita inspect all the item kan, accessory semua, if it's good, then kita boleh pakai. Okay, contohnya apa yang warranty cover? Okay. Before that, just nak bagi tahu warranty cover untuk tempoh 2 tahun. So any manufacturer defect, you boleh refer balik lah, maksudnya ada warranty. Tapi kalau wear and tear, contoh you dah pakai ni, tiba-tiba dah pakai 2 bulan ke 3 bulan, tiba-tiba ada crack kan, itu takkan cover sebab it's under wear and tear. Okay, macam just nak bagi tahu lah, itu ada pengalaman, ada problem dengan motherboard. Okay, macam mana tah problem dengan motherboard. So hantar balik, then Thermomix cover. Sebab benda-benda ni you must make sure lah it bukan because of the problem dengan accessory ataupun because of your own usage kan. Tapi ini apa ni, macam motherboard ni because of machine ni sendiri. Okay, so Thermomix kita hantar balik PHQ.
diorang akan arrange untuk shipping balik ke tempat asal. Then I receive. So, ada apa-apa pun. Tak payah bayar pun apa-apa. Then kita receive, kita minta momik semua. So, itu yang paling penting ya. Make sure apa ni, bila you gunakan Thermomix ni, kita apa ni, kita pakai dan kita jaga sebaiknya. Okay? Alright. Okay, Wang. Beres? Yes. Beres. Okay, so kita nak masak jaga. Sementara tu, saya nak tengok dulu soalan. Apa, kalau slow cook pun macam tu. Okay, slow cook, kita punya setting untuk slow cook hanya up to 98 punya degree. Jadi, air kita tak evaporate, air tak hilang, air tak termeruap kan, tak hilang lah. So, lama pun tak apa. Okay, dan kita punya slow cook memang best, kita suka buat. Dia memang preserve the nutrient semua tu, texture pun tak hilang. Okay, nah. Okay, waroma je. Sebab waroma dan juga 100 ke atas sebenarnya. Sebab 100 kan kita punya boiling point. Boiling point kan air dah mula evaporate, dia mengering. Sebab itulah menumis kita pun 120 tu kan. 120 tu pun dia dah memang mengeringkan liquid lah, kita kata. Okay. Dan benda-benda macam tu, the temperature tu kita akan ongoing lah, kita belajar dia. Okay, yeah. So ready? Fi nak masak sambal? Thanks, Wah. Thank so, you. Anything, kalau okay, siapa-siapa okay. Je ada soalan apa-apa pun, boleh tulis. Kita akan adakan advisor jawab dekat chat. Sekejap, Fi nak replace spotlight dan hantar si kecil ni ke kat sana sekejap. Nampak? Habis dah. Sayang umi ni lah. Fi? Okay, ready eh? Apa nak tunjuk hari ni? Biasanya kita dah selalu tunjuk multi-layer cooking dan kita tunjuk rice cooking mode. Hari ni insyaAllah kita nak buat sambal. Okay. Sambal ni senang je. Sambal yang paling simple sekali. Fifi punya sambal suka buat universal ni sebab sambal ni boleh buat daripada dia boleh jadi ibu sambal dan boleh buat sambal nasi lemak dan macam-macam lah. So, before kita buat sambal, slowly Hafizah, slowly. Fi nak tunjuk buat lemonade sebenarnya. Lemonade Fi ni, lemonade yang simple dan laju. Tidak gugur. Okay. Okay, apa nama? Fi nak guna rock sugar. Tunjuk eh, nak tunjuk dia silau pula. Cahaya lebih kuat. Okay, lepas tu buka penimbang. Kita nak timbang gula lah. Kalau nak guna gula biasa pun boleh, guna gula ni pun boleh. Fi nak guna dalam 90 je. Kalau 100 tu sedap, tapi yelah manis sikit lah. Kalau nak buat 100, apa nama dia panggil lah. Wah, oh, tangan itu. Okay lah. 90. Nak turbokan dia. Ni fungsi turbo. Fungsi turbo adalah nak kisar halus dalam few seconds. Tutup penimbang. Buka turbo, nampak tak? Dia okay. Bila turbo, dia akan automatic tutup. Dia akan pilih 2 second. Dia punya gambar turbo ni. Memang kuat sekejap je. So, jangan risau, jangan panik. Maksudnya sebab kita kan rock sugar, batu, jumpa dengan steel, dia memang kuat. So, bila dia ada bunyi lagi tu, kita nak 2 kali. Okay, dah bunyi dia. Okay, macam mana nak keluar daripada turbo sebab dia masih lagi kepit. Kita pergi dekat home screen, dia akan auto buka untuk kita. So, kita punya lemon pula lah. Nampak? Gula kita. So, pi kat rumah ada gula ORCS dan gula belaka, gula benda tu je. Kalau rasa nak gula icing, nak gula caster, buat sendiri. Okay? Lagipun ikan jimat banyak. And then, nak letak air. Tutup pintu, Sofia. Guna air sejuk terus. 800 gram.
pukul 900 boleh? Okay, 8:30. And Fi nak gabung lime dengan lemon ni. Lemon. So, lemon lime. Fi suka potong sikit. Kalau tak potong pun boleh sebab dia punya syarat is dia punya syarat anything yang boleh muat masuk. Okay? Sekarang ada gula, ada air. Fi nak dia kacaukan sikit je untuk Fi. This is the manual lah. 2 second. Speed 7, speed 8. Okay, dia tolong kacaukan. Kita punya sign untuk kadar larutan gula dalam air. Semakin laju kacau, semakin lajulah dia larut. And masukkan lemon dan lime. Satu lime. Anything yang muat dekat lubang dia, boleh blend halus. Dia punya lemon, satu biji dengan kulit semua sekaligus. You just basuh dekat luar tu je. Ni ada biji. Nampak tak? Okay, biji dengan kulit. Masuk ya. Tutup. Lap tangan sikit. Yang ni, lemon ke apa ke? Anytime kalau orang datang, you don't need cordial anymore. Just ada fresh fruit, ada mix, cukup. Fi suka buat 1 second. Speed 10 tu laju-laju sebab kita ada 1 second saja. Go speed 10, tengok Fi pulas. Eh, alamak. Sekejap, Fi pergi tekan reverse pula. Jom boleh tu, boleh stop. Okay, set balik 1 second. Speed 10, laju-laju. 1 second. Nice. Settle. Siap IP. Senang tak? So, this is among the things yang you boleh practice because 1 second tu ramai orang dia pulas lambat. Jadi, dia punya tu dah terpotong sekali. Dia potong kali kedua, dia dah mula pahit lah sebab dia dah over potong. Dah terpotong lebih. Bila ada air, cara nak buka, buka and then pergi dia menitik dulu kat dalam ni. Nampak? This is the, kita kata, tips and trick yang kita sendiri buat lah. Kita pun tak nak dia berjaya-jaya kat tempat lain kan? Okay, nampak? Dia dah stop. You can terbalik. Letak kat sini. Ambil basket. Tutup. Letak. Ambil botol. Jug ke. Sekarang basket kita jadi strainer. So you can get anytime your fresh juice and lemonade. Siap. Best tak? Siapa nak buat lemonade lepas ni? Tulis sikit dekat chat tu. Right, next we nak clear, nak buat the apa nama tu? Sambal. Yeah. Masak cheese, biskut. Ada lagi tak dekat store? Ya, ada lagi tak? List of having 2 bowl. Nak laju sikit but nak bagi masa semua orang. Bowl Fi pasang. The blade. Yes, the blade. Ni. Yeah. Ini kan banyak ke dalam plastik tu. Ni yang rasa kita buat plastik je. Yang nampak tiga je. Mesti yang apa nak satu. Okay, Umi ni lah. Sekejap Nanti, bagi seorang satu. So, bowl letak peanut bisik cili. Okay? Cili ni belum gunting. Fi personally sebelum Thermomix tak pernah bisik cili. My hand, satu tangan tak boleh nak pegang cili kan, nak gunting, memang belasah. Blend dia semua. Sebab tu Fi jarang sebenarnya buat sambal. Dan kalau buat memang sekaligus kilo teruslah. Buka penimbang.
Dia ambil dalam 25. Ya, 25. Ke 30 tadi. Tengok pada cili, okay? Depend pada cili. Yang kepedasan tu, kena-kena. Kena-kena ataupun tanyalah orang tukang jual tu. Kalau pedas kan, nyanyi pula. Okay, bisik cili. Sikit je tadi. Tadi ada sikit je. 5 second. Nak guna blade boleh, nak cara gunting ataupun nak reverse boleh. Speak fast. Sekejap je, 5 second. Okay, chili. Setiap kali dia akan, setiap kali dia silap the process, dia akan bunyi. You just touch any part of the screen ataupun tombol. Boleh belaka. Ni jadi strainer kita. Waroma. Waroma dish. Ada lubang. Kita tuang dia. Nampak tak? Sebab sikit je kan, jadi sikit je lah kita punya biji cilinya. Kalau nak terpotong sikit lagi, you can do 6. Kalau nak, kalau you nak disik banyak-banyak, boleh tambah masa. That is how kita use the masa dan setting lah. Dah ringan ni. Biji dah mostly keluar. Best sangat. Okay. And boleh rendam. Eh, rendam pula. Kejap. Pina rendam dia kat tepi je lah. Sekejap. So, kita rendam dia kat tepi. Sementara Pina tumis bawang dulu sekejap. Settle yang ni. Ni boleh letabur dekat tanah, insyaAllah pokok cili keluar. Pokok cili fee banyak tumbuh daripada biji benih ni lah. You can put everywhere sebab seed ni bila tumbuh, mana tahu kan, dia akan jadi manfaat dan makanan untuk orang lain, binatang lain. Yang tu lah jariah kita, insyaAllah. So, the bawang pula. Next is the bawang. Ni kalau nak kupas bawang guna Thermomix, boleh refer video show. Dah ramai dah orang buat. Hari ni Fi tak tunjuk lah dia kupas bawang guna Thermomix. Fi nak tunjuk straight je nak buat sambal. Ginger. 50. Teh. Ni kalau nak tahu kan, muat ke tak bawang besar ni selagi muat. Okay. Kalau dia tak muat, dia potong. Ni muat. Go through. Okay. Besar-besar. Fi memang kalau bawang kecil tangan Fi tak lepas nak potong. Susah lah. Susah nak pegang. Oh, tadi Fi dah letak sekali dengan apa nama, lid. Lid kita dalam 100 lebih. Ke 200 lebih macam tu. So, Fi punya bawang total 500 tadi. The lid is 200 something lah. Kita nak kisar halus. Okay? Dan kisar halus, kisar tak halusnya, dia bergantung kepada preference kita. Ada orang nak buat sambal penyet, sambal balado, dia nak ada texture kan? So, yang tu terpulang. Fi nak buat sambal ni, sambal tumis ataupun sambal nasi lemak universal ni. Fi nak ambil 15 second nak halus. Bila halus daripada 8, nampak? Kejap je, tak ada air, tak ada apa. Okay, mana Fi punya spatula tadi? Okay, kat sini. Fi, kalau nampak orang ada guna spatula selain daripada Thermomix,
yang ni kita boleh guna selain daripada penggunaan masa dia tengah bergerak. Ni figuna bila dia dah berhenti. Okay, sentiasa ingat. Sebab dia tak ada safety measure. Kalau kita dia tengah bergerak, kita jangan guna yang ni. Sebab kalau kalau dia tengah bergerak, dia tembus dan dia akan terus masuk dekat bilik. Yang ini kita guna bila dia dah stop. Okay. Nak tunjuk halus dia. Okay, sekejap. Dia halus total dekat bawah tu. Yang tu yang yang besar tu, saya baru scrap daripada atas. Turun. Kalau yang bawah-bawah tu sebenarnya dah halus. Tapi kalau lah rasa nak haluskan semua lagi, we just add few seconds there. Sekejap je. 5 second pun okay. 4 second. Speed time. Alright. Nampak? Okay, this is the texture. Sekejap lagi, tak tambah air pun. Few second je, kita scrape down. Cara few scrape down, tolak ke tepi and then baru push ke bawah. And then you will get the clean, nampak tak? Bersih punya dinding. Kita nak semua kat bawah lah. Ni 500 gram bawang, separuh bowl. Masuk minyak. Sekejap pergi ambil minyak, lupa pula minyak kat luar. Canva. Oh, apa ni? Berapa minyak Fi? Fi pun kadang biasa main kurang je eh. Kalau ni nak refer the recipe, jadi kena belajar taat sikit. Mana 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 minyak? Oh, 300. Dah botol besar Fia. 300 ni banyak, so cung. Cung tak? 300. Okay. Dah masuk minyak, dah masuk ni. Oil and chili paste. Sekejap, Fi nak buat dia. Nak angkat tu sekejap kat luar. Kat luar goreng. Ni boleh scrap sikit. Sementara Fi nak lembutkan the chili kan, Fi nak tumis dulu ni sebahagian. Okay. Kalau salwa punya resepi penuh-penuh tu, dia boleh buat ibu sambal. Ni dalam 10 minutes. Masa menumis eh, sebab dia banyak. 120. Speed tu. Menumis, Fi biasa buka. Sebab tujuan menumis kita, kita nak dry up kan. Tutup pintu saya. Nak dry up kan dia, dia bawang. Kita nak garingkan dia kan. Nah, kita buka. Kalau dia dah mula merecek, apa kita boleh buat? Kita letak basket. Okay. Kalau dah ada chili paste terus, kalau dah ada chili buh dah siap, masa ni pun dah boleh buat, dah boleh letak sekaligus. Okay, sekarang ni ada bawang dengan ginger sahaja kat dalam dengan minyak. Kita tumis that one untuk 10 minit dulu. Eh, maka, ni dah siap lagi? Sekejap. Where is space? Okay, ada soalan tak sekejap? Ada soalan tak, Syu? Tak sempat tengok tadi. Laju sangat cakap. Ah! Tak ada, tak ada. Okay. So, tumis ni sambal ni anytime ataupun apa saja preference masing-masing, boleh adjust. Okay? Nak try dulu yang kawan-kawan dah dah try buat, boleh. Syu ada buat sambal penyek. Salwa ada buat ibu sambal. Kita ada rakan-rakan paste yang sangat-sangat hebat membuat paste kan. Sebab ni pun basic buat paste sebenarnya. Okay, kisar, timbang, semua dekat termomix dan sekarang dia tengah tumis. Kan, daripada tadi kita disik cili kan. So benda ni boleh buat kat weekend. Boleh buat weekend and banyaklah boleh guna. Tadi pun Fi masak kat tepi tu. Dah siap dah masak kat tepi. Masak pun pakai paste, paste bilis lah. Paste bilis dengan bawang.
settle sekejap je sekaligus. Dan dengan tu mommy, sambal sikit boleh buat, banyak pun boleh buat. Boleh buat up to, kalau tadi saya buat 500 gram bawang. 1 kilo muat sebab kita nak letak cili dengan minyak-minyak lagi kan yang lain. So 1 kilo bawang tu muat lagi lah kat dalam tu. Okay, baik kan? Ada apa-apa lagi tak nak tanya? Disik cili, Syu pernah disik cili dua guni ya Syu? Dua guni berapa minit Syu? Disik cili yang duduk je. Total dalam 10 minutes je. 10 second. Less than 10 minutes lah. CDC. Less than 10 minutes. Dua guni cili. Dia akan ambil masa waktu kita nak tapis atau tampi dia punya biji lah. Tapi je, kalau betul. Potong tu laju je. Masa potong tu bukan kita pun tolong-potong. kan? So, disik cili ni pun you can disik dan guna kemudian pun boleh. Disik awal-awal dan simpan kemudian kan. Minum dulu. Ada tak cara buat sambal? Ibu sambal ada. Nak sambal mana? Ada belaka? Sambal penyek, sambal balado, sambal merah, sambal putih. Semua ada. Sambal hijau. Okey? Nanti boleh tanya dekat grup. Nanti kita akan linkkan dekat mana-mana yang boleh. Minum jap. Rasa lime tu. 1 second. Okey? Lagi nak cerita pasal sambal. Okey. Ni kan? Ni guna basket. Sebab apa? Sebab basket kan ada lubang, dia evaporate dan wap akan terus ke atas. Kan? Terbebaslah kita kata dan kita punya sambal kering. This method also kita guna untuk kalau kita nak masak, kalau Fi ayam bali, Fi akan prefer guna gini lah. Ataupun daging, masak daging lama, kuah gulai ke. Sebab kita nak keringkan dia kuah. Okay, nak pekatkan dia. Sebab tu kita nak dia evaporate dan terbebas. Dan kalau tumis sambal apa benda, jangan guna splash guard. Sebabnya ramai orang misuse the splash guard. Splash guard tu memang meant untuk high temperature sahaja. High temperature ni kalaulah kita guna garlic cooking, yang dia akan menyebabkan splashing of minyak. Sebab tu kita nak elak minyak tu terpecik, kita guna splash guard. Tapi splash guard tak membantu untuk mengeringkan sambal. Sebab dia ada cover tutup kat tengah tu kan. Dia kawasan tertutup, dia punya lubang udara pun sikit saja. Okay. So nak buat sambal cong, pakailah basket. Kalau untuk long hour punya tu, dia akan buka food jugalah. Ataupun kalau kita nak buat sambal paste yang banyak-banyak, bawa termomit pergi kat luar, masak kat luar. Bagi, sebab sambal dia still ada minyak. Lama-lama pun banyak dia still apa nama kita panggil lah. Masihkan minyak lah, buat tu minyak kan. So, 5 minit, Fi punya cili pun dah lembut. Sekejap lagi nak masuk cili and then blend dia. And then campur barang lain, siap. Okay, Fi nak tengok soalan je, ada soalan tak? Bisik cili first second, okay. Kalau tak jadi cili flake. Sebab tu, kita nak buat cili flake boleh, kita nak buat cili powder pun boleh dengan termomik. Okay? Kalau nak buat cili flake tu, kita tak basuhkan. Kita boleh bisik dulu, basuh, keringkan and then buat flake. Flake tu kan, dia bergantunglah kepada kita punya kelajuan dan masa kita tu. Right? Dengar tak? Kita punya hook ni kuat sangat. Jadi ikan nak ni, ni dah ada. Okay, kalau nak buat rempah pun gitu. Okay, rempah pun tengok rempah kasar mana kita nak. Kalau halus, go to speed 10. Tapi always start dengan 6, 7, 8, 9, 10 ke atas. Biasanya kita steamkan ikan ni. Yes, kalau ikan nak masak ikan pun betul. Kita suka guna cara ni sebab steamkan dulu ikan tu dia jadi firm tau. Dekat dia punya isi tu. Dia tak. Kita panggil dia tak belerai, dia tak lerai, dia punya isi. Dia akan flaky. Flaky is a good texture of fish sebenarnya. Ini Fili cerita tengok cerita MasterChef zaman dulu. Okay. Cili nak goreng. Alright. Ada tak cara? Okay. Ibu sambal ada. Beres. So, nanti tulis dekat chat. What is your first meal you want to do? Kan? Nak buat apa? Masak sambal. Ni kalau buat sambal,
kalau kita manually kan kita kena gaul supaya rata ni ada tukang gaul. Maksudnya dalam masa 10 minit 15 minit ni kita boleh buat kerja lain. Kan? So. 5 minit ni ataupun jus limau nipis kan. You can do it raw ataupun kita kata tak ada gula and then nak tambah ada madu kat luar pun boleh kan. Macam kedai kan, kalau kat kedai kafe-kafe RM7 satu cawan tu. RM7 tu kita beli limau lemon tu banyak. 50 nak buat apa? 50 nak buat apa? 50 biasa orang buat mandi ataupun dia punya zest orang buat mandi ataupun ni sikit je rasa. Kalau nak buat untuk pun healthy ataupun food, biasanya orang tak guna 50 sebab dia punya rasa tu kuat kan. Kalau pakai zest dia tu untuk buat apa nama tu, tom yum, ada sikit. Sebab dia pahit dia tu dan rasa dia tak tu. Tapi 5 kasturi boleh. Okay? Asam boy 5 kasturi, kedondong asam boy, apa nama lagi? Lemon ke orange ke boleh. Okay, ada lagi 2 minit untuk blend tu nak masuk bak garam, gula, garam. Dah siap punya sambal. Kejap lagi. Okay. Sambal ni pun, kalau nak letak bilis, boleh letak bilis masa awal tadi ataupun jat lagi kan. Kalau nak letak udang kering. So, guna Thermomix, kita guna untuk guna peluang tu untuk guna the most natural ingredient yang kita boleh dapat. Sebenarnya, a good flavor comes from the natural ingredients. Dan kalau kita guna, kita boleh optimize benda tu dengan baik-baik. InsyaAllah kita akan dapat the best punya flavor. Kan? Best sangat. Okay. So, natural flavor yang tak lain-lain yang hari-hari pun kita boleh guna. Kalau guna orang yang guna itu suka ada resipi tak pernah nampak kat TikTok sebelum ni, tak jumpa resipi. Pernah ada. Syu pun boleh. Syu pernah share rasanya. Asam boy. Dalam buku The Malay Kitchen pun ada. Dekat manual pun Syu ada share kot. Syu. Sementara tak ada. Tak buat lagi. Video tak buat lagi. Kalau masih belum lagi. Oh, itu Fi yang tunjukkan eh? Haa. Sambil-sambil tadi tengah duduk teman Salwa ni, dah siap dah mie goreng untuk orang, semua orang. So untuk yang dah ada Thermomix, kalau rasa nak second bowl, kalau rasa perlu, insyaAllah lah masa ni mungkin baru nak guna kan, belum rasa perlu. Tapi dulu kita rasa macam satu cukup lah nak buat apa banyak-banyak kan. Tapi bila kita dah guna hari-hari dan kita rasa dalam manfaat itu, memang ada dua tu dia berguna lah. It's not compulsory. Fi just nak bagi tahu my own experience and then Fi rasa ramai juga kat luar. Semua pun ada ramai. Sebab dia lagi efisien dan lagi laju lah. Okay, dah siap. Nampak tak berair dan ni? Sebab ni semua air daripada bawang tu lah. Ya, yeah, Sofia. Lexus yang besar, okay, sekejap eh. Sekejap eh, nanti eh, kita cakap. Tapi, Fi nak masukkan Fi punya cili tadi. Fi pun tapis pakai basket. Sebenarnya dia punya aksesori enough untuk semua benda. Alright. So, cili belum kisar. Kita nak kisarkan dia. Nampak tak kita tak guna pun banyak-banyak. Mampu ni apa? Banyak-banyak perkakasan lain. Ya, apa nak mie tak? Mustafa nak mie tak? Kita nak ambil dalam 10 second. Dia panas. Nampak tak 100? Dia, kalau dia suhu lebih daripada 60 ke atas, dia memang automatic. Sorry. Kita selalu tertekan ni. Tertekan tanda blade. Kita nak kisar dia kan? Daripada 6, gradually naik ke atas 10. Dia tengah panas kan? Dia slow.
new, eh Mustafa sekejap, punya tak merah sebab tak nak pedas sangat. Tapi tak apa, sekejap lagi bila kita tambah apa nama benda tu, tambah gula, kita jadi bawang sambal lah, insyaAllah. So if you scrape down, scrape macam ni ke tepi and then push down. Banyak bawang ni. Gula. Gula berapa? Gula 60. Dia suka gula-gula merah. Gula merah ni ataupun gula Melaka lah. 60. Garam sikit. One, two. And the asam keping. Okay, kalau tak ada asam keping, ganti dengan apa nama, kalau kita biasa buat asam jawa, buatlah air asam jawa. Buat pekat-pekat. Kita guna asam keping. Basuh sikit. Masukkan. Kalau tak ada, boleh guna tomato puree. Sekarang kita nak tumis dia dengan, maksudnya tumis dan masak lah. Sikit lagi. 10 minit. Tambah 10. Tadi dah 10 kan? 10 tadi dah dia dah dia nak masakkan bawang separuh. Ni dengan cili je. Speak tu. Cili, ikut tahap cili lah. Nak pedas, nak warna dia tu. Fi memang buat ni, sambal ni. Sebab nak sesuaikan dengan kids kan. So tu boleh adjust lah. Kita punya tu. Beres? Nampak tak? Yep. Simple je punya sambal ni. Lepas tu kalau lebih dah buat nasi sambal nasi lemak, kalau lebih buat nasi nasi goreng pula lain kali, masak sayur. Ini dah siap tu punya mie. Simbol. Mie untuk kids lah. Dan orang kat rumah ni. And then, lemonade tu. Resepi lebih kurang lemonade. Asam boy 3 biji bawang biji. Apa asam boy 3 biji bawang biji ni? Oh, asam boy 3 biji asam boy. Si suka asam boy 4 ataupun 5. Kalau nak kuat lagi 7. Okay, dia depends. Okay. Kalau 3 tu kena baik dia asam boy dia. Okay, dah siap ni. Dia makan. Sambil sambil ni boleh sambil makan. Terima kasih. So nak share juga the information. Sekarang kita masih ada lagi the refer and enjoy the extra bowl. Maksudnya kalau kita refer a friend, ada kawan kita minat nak beli ke, refer pada advisor untuk kita dapat peluang untuk beli the second bowl dengan harga discounted 55%. Daripada harga 1531 dia jadi 698 sahaja. Setahun sekali dia orang buat biasanya. Aku pun tak tahu lagi tahun lepas macam mana. Tahun lepas pun dia punya promotion lain sikit lah. Ada lain sikit.
tapi peluang ni untuk dapat bowl sangat murah ni, biasanya masa ni je lah. Okay, last period dia buat sekali and then dia extend for this period. Kalau siapa rasa berminat, try get tanya advisor, kan boleh guna sebab because sebenarnya maybe it's a preparation untuk kita kata mungkin ada accessory lain yang nak join the Thermomix lagi. Accessory Thermomix lah. Dan the second bowl dia akan jadi lagi best lah kalau ada. Then next is kalau lah berminat kan, nak lah jadi macam Salwa, jadi macam Fi, jadi macam rakan advisor lain kan, yang present, yang share semua tu, boleh suka masak. Sebabnya kita orang suka buat kerja macam ni, macam Fi dengan rakan-rakan kan, sebab kita orang dapat free knowledge, free training, free skills lah regarding to Thermomix. Kita dapat information baru dan kita orang antara yang awal lah dapat information kan sebab advisor. And kita dapat apply untuk guna Thermomix harian kita dan juga kita boleh share balik dekat orang lain. That's how lah Fi dan rakan-rakan minat untuk berada dalam advisory Thermomix ni. Selain daripada hadiah dan insentif dan commission semua benda tu, kalau nak cerita memang panjang. InsyaAllah kalau one day siapa-siapa berminat, kita akan buka satu slot, kita akan kumpul dan Fi akan cerita detail apa pasal nak jadi advisor ini, macam mana berminat ke tak, apa responsibility, apa nak kena buat, apa boleh dapat. Okay, kalau berminat you just spoke ataupun kita kata bagi tahu dekat advisor, so advisor kita cam, oh orang ni pernah bagi tahu dia minat dulu nak jadi dia pernah minat nak jadi advisor kan, jadi dia orang kita akan noted lah dan kita akan ajar. Mana tahu insyaAllah kalau ada rezeki, macam Fi second Thermomix, first Thermomix, second Thermomix tu free dan duit commission tu bayar the both of it dan dapat banyaklah benda lain tu, hadiah, barang-barang kegunaan untuk Thermomix tu kita dapat for free. Tapi bukan for free pun, bukan for free pun. For free kan dapat ni, tapi kita ada kerja lah kena buat. Kita earn that free gift. Okay? Apa ni? Tanya. Buang biji asam boy tu manual boleh ke? Boleh. Hari tu Fi buat. Dalam 7 second, reverse speed 6, speed 5, speed 5, speed 5. Speed 5. Nanti Fi try balik. Fi rasa Fi pernah tulis. Nanti Fi tengok balik. Fi suatu kata, Fi ni kena tulis. Kadang bercakap, kita kan ingat kan? Macam mana? Boleh? Rasanya speed 5 tapi reverse lah. Make sure reverse. Sebab dia akan longgarkan dia kulit, kita just cabut macam tu je. Lepas tu kita blend the asam boy dengan gula. Dia jadi halus. Sedap sangat. Sedap. Alright, thanks yang coming. Siapa yang left pun mungkin sikit lagi. Dah 4 minit, kita pun dah nak habis. Alright, so anything, ingat kita selalu sentiasa dalam team, kita bersedia untuk jawab any question. Kalau lambat tu mungkinlah after ada kerja lain ke, tapi insyaAllah kita dalam team committed untuk jawab soalan, any kind of soalan, okay? Dan juga kita sentiasa recommend ataupun encourage atau galakkan rakan user untuk usaha for the first 2 weeks sampai 1 bulan. Kalau kita spend masa betul-betul untuk kenal Thermomix, insyaAllah the next journey tu dia akan lagi mudah sangat. Okay? So for the first 2 weeks sampai 1 bulan, give us a time, give Thermomix a chance untuk kita kenal each other, untuk kita kenal function dia. Fi pun dalam first month pertama, Fi memang akan guna dia satu hari tu memang banyak kali. Ataupun memang maksudnya satu hari tu tak tinggal. Satu hari ni, esok pula buat lain. So dalam masa satu bulan, kita boleh kenal function dia. InsyaAllah dia takkan jadi tu pun. Sebab tu Fi sangat berharap rakan-rakan pun, kita pun Fi dan rakan-rakan berharap rakan-rakan user kita guna dan manfaatkan betul-betul. Sebab dia terlalu banyak fungsi yang bermanfaat dan berguna. Tinggal kita je nak guna. Kalau kita tak biasakan diri daripada awal, kita akan sentiasa terkiakil lah. Ataupun kita tak cekak lah. Kalau kita apa boleh buat ya. Slow. Macam ni. Kalau kita dah biasa, tak. InsyaAllah. So first 2 weeks tu, kita try dulu. Tidak suka tak betul-betul. Okay, tinggal 2 minit je Fi nak ambil kertas untuk sambal.
Okay. Beres, anything lagi tak? Right. People ada sikit lagi yang sampai. Kita try sekejap ni. Kalau rasa tak confident, boleh ke buat ni issue, boleh ke buat ni? Tanya je. Okay? So, kita terguna dan kita sebar dia punya kebaikan dan maksud ada pula. Petang ni insyaAllah. Oh, lupa pula nak cerita. Petang ni pukul 3, kita ada KLM Brush Cooking Show untuk siapa-siapa yang nak tengok the very basic function tapi kita kata amazing function of Thermomix yang dia represent Thermomix secara keseluruhan. Kan? Kalau nak ajak kawan-kawan yang baru nak kenal, yang baru nak apa kata, baru kata nak kenal minat nak beli, boleh ajak petang ni. InsyaAllah fibu tugas petang ni. Kalau rakan-rakan user pun datanglah. You can sebenarnya, oh tapi dah lepas untuk dia lucky draw. Tak, try jawab quiz. Kalau rakan user kita, semua yang ada, boleh jawab. InsyaAllah akan ada hadiah daripada advisor kita lah. Dan apa nama? Kalau lah ada rakan kita nak beli petang ni kan, kita boleh refer tu and enjoy a discounted gold. Kalau lah kita kata kita berminat nak jadi advisor, boleh. Tapi kita dan fee dan teammates sentiasa recommend kita guna dulu. Kita guna dulu sebab kita experience it first. Kita rasa macam mana perasaan jadi customer. Kita familiarize with the function. Because all those things akan berada di bawah tanggungjawab advisor lah sebenarnya. Sebab advisor memang ada tanggungjawab untuk grab ataupun faham the function. Sebab nanti kan customer nak tanya-tanya. Mestilah kita nak kena jawab dengan confident kan. Tapi awal-awal kata tak pandai tak tu lagi, tak apa. Kita semua akan lalu fasa yang tak berapa pandai tak tu tu. As long as kita passionate atau kita bersungguh untuk upgrade kita punya knowledge, upgrade kita punya skill, insyaAllah. Dan kita memang nak tolong orang, kita nak dengan kita upgrade diri kita, kita dapat manfaat daripada that knowledge, kita pun nak share dengan orang, insyaAllah benda tu boleh jadi bagus untuk semua orang. Win-win, okay? Win-win, semua orang win, insyaAllah. Terima kasih sambal ki. Sambal ki tak merah mana hari ni? It's okay. Sekejap, dia panas. Dia kalau macam ni kita panggil paste oren lah. Okay, warna sambal warna oren. Paste oren ni nanti kalau kita nak buat basic yang lain boleh buat. Ni kita tak nampak minyak dia lagi kan. Sekejap lagi nanti minyak dia boleh naik lagi. Nampak dia punya bowl. Fi memang purposely tak buat merah sebab Fi punya cili sekarang yang beli hari tu di tengah pedas. Sebab tu kena letak sikit je. Okay. Yeah. Apa tengok kat TV lah sebab nanti ramai orang nak tengok. Yeah. Nanti kat dia serabut lagi lah. Yeah. Yang tak kecil sangat. Okay. Dah makan ke? Amat tutup pintu saya? Dah makan dah. Alright. Dah siap. And that is all. Kalau nak sambung, boleh sambung sikit lagi. Nampak dia minyak dia akan mula naik. Dia akan naik lagi ni. Okay, ni sebab kita keluarkan terus. Kalau kita tinggal lama, dia akan naik lagi minyak dia. Okay, kalau nak adjust benda lain, boleh adjust lah. Okay, beres semua. Happy Thermomixing. Thanks to Shu, thanks to Salwa presenter kita. Thanks to all advisors yang ada. Siapa? Thanks all for coming. And kata kalau ada anything,
just tanya the advisor. Kalau tak dapat, tanya dekat group pun boleh. InsyaAllah akan ada orang sambut. Dan keep updating atau upgrading ourselves with the knowledge. Kita akan sentiasa ada banyak show. Kita ada banyak sharing dekat Facebook. Kita akan ada banyak info-info tips and trick yang kita share dekat mana-mana lah. So, semoga bermanfaat. Gunakan dia. And then, kalau rasa benda tu bagus dan kita tahu ada orang lain perlu juga ada termomix, boleh share pada diorang. Nampak? Dia minyak-minyak mula naik. Okay, itu saja. Thanks semua. Adila, Adiza, Asma, Datin K, Farah, Shazmari. Iya sayang. Fatin. Fatin pula. Dah datang dah. Si kecil ni. Ni boleh buat. Banyak ni tahan ni. Bila ni. Lama ni. Kalau ni kalau kopi biasa buat gini, kalau kena jamu orang pula. Kena ajak orang. Ataupun boleh bagi dekat orang kan. Sebab kita buat terlalu senang, mungkin kita boleh tolong orang lain juga. Kawan-kawan yang kita kerja ke. Ataupun maybe people around us. Thank you Solehah. Solehah yang mana ni? Kak Nur ke Solehah? Kak Leha. Ha, kita ada dua Solehah kita sekarang.